Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalam ala rasulillah Wa ala alihi Wa ashabihi ajma'in Alhamdulillah bertemu kita, uh, bertemu kita lagi di dalam uh, Sembang santai kita insyaAllah Pada malam ni Dan kita mulakan dengan baca umur Al-Quran Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Alamin ar Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal al-mustaqim Siratal al an'amta alaihim Ghairil maghdubi alaihim Waladhalin Amin Baik, Alhamdulillah Sedang uh, penonton mudah-mudahan dirahmati diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah pada uh, malam ni kita akan membicarakan tentang tajuk enam jahanam uh, bukan enam jahanam cerita Piramli tu kita berpisah rasa hati resah gelisah itu cerita enam jahanam sekarang kita membicarakan tentang enam jahanam daripada benda yang boleh membatalkan amalan kita. perkara yang boleh menjahanamkan kita punya uh, pahala ataupun amalan kebajikan kita. Ha, yang ni yang kita nak jaga sangat-sangat sebab amalan inilah yang akan kita bawa bersama sampailah ke alam alam yang lain nanti. Jadi kalau kita amalan kita tak cantik, macam mana kita nak mengada Allah uh, Subhanahu Wa Taala? يا ليت أنت الله سبحانه وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم رسالة ستة أشياء تحبط الأعمال الاشتغال بعيوب الخلق وقسوة القلب وحب الدنيا وقيلة الحياة وطول الأمل وظالم لا ينتهي Rawahu Ad-Dailami an Adi ibn Hatim. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada enam perkara yang membatalkan amal. Pertama, berbimbang dengan segala keaiban makhluk yang lain ataupun manusia yang lain. Yang kedua, Waqaswatul qabl, orang yang keras hatinya. Yang ketiga, wa hubbud dunya orang yang cintakan kepada dunia wa qillatul haya orang yang kurang malunya wa tulul al amal orang yang panjang angan-angannya wa zalimu la yantahi dan orang yang melakukan kezaliman yang tidak berkesudahan dilakukannya kezaliman sedang penonton mudah-mudahan dirahmati dirah mati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tengok macam mana enam perkara ini. Sebab Nabi sebut enam perkara ini boleh membatalkan amalan kita. Semayang kita siang malam ingat kada pahala rupanya terbatal pahala dia. Ini kita nak masuk Ramadan tak lama lagi kan, nak puasa. Ya rupanya banyak nanti puasa pula terbatal amalan nanti pula tak dapat pahala. Jadi inilah yang kita kena berhati-hati. Sebab Kadang-kadang kita perasan kita dah baik Kita perasan kita dah bagus Tetapi ada benda-benda yang merosakkan amalan kita ni Sampai di hari kiamat dah tak ada pula amalan yang nak dihisap Amalan yang nak dihitung sebagai amalan yang baik Di sisi Allah Subhanahu SWT Jadi kita lihat satu persatu Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, amalan yang menjadikan perbuatan yang menjadikan yang menjahannamkan amalan kita. Yang pertama al-ishtighal bi'uyubil khalq. Yaitu bersebok dengan segala keaiban orang lain. Ha, keaiban sendiri tak nak sebok, dia sebok keaiban orang. Dibukanya aib orang, disebarkannya aib orang. Ha, setengah orang macam itu tuan-tuan. Hidup dia, dia ialah cari apa benda yang aku boleh nampak aib dan aku nak cerita kepada orang. Hidup dia ialah main dengan handphone dia, main dengan apa nama Facebook dia. Kerja dia ialah nak membuka aib orang. Disebar-sebarkan aib orang. Kadang dia tengok pada jiran dia. Ha, tengok jiran tu bergaduh. Siang malam gaduh aib tu. Dia cerita ke orang, aku duduk sebelah ni macam-macam. Aku dengar ceritanya. Oh ibu siang malam berperang dia orang tu. Aib kita buka dia. Ataupun kita tengok jiran kita tu datang syarikat Cina mana tak tahu dikutipnya balik sofa-sofa tu. Dah dua bulan, tiga bulan tak bayar. Aib dia. Malu dia. Oh kita pun sibuk masuk dalam WhatsApp group jiran sebelah rumah kena ambil balik sofa dia. ini tuan-tuan yang dirahmati Allah. Dengan sebab kita ni membuka aib orang. Kita bimbang aib kita juga akan dibuka. Ya sebab kita faham bahawa kita masing-masing mempunyai aib masing-masing. Saya ada aib saya, tuan-tuan ada aib tuan-tuan. Kalau kita aib kita ni kalau kita tak nak dibuka, kalau begitu tolong tutup aib orang lain. Kalau kita buka aib orang lain, insya-Allah ah ha, tuan tunggulah nanti aib kita pula akan dilondehkan. Ini ya, masing-masing kita ada aib zaman muda dulu. Ya zaman muda Kak Leha ingat Kak Leha Dulu sekolah dulu pakai skirt Abang Bidin pergi sekolah pakai seluar pendek macam ha, Kak Nak dulu-dulu bukannya pakai tudung Sekarang je tudung labuh pun dulu ha, Boleh je pakai ya. Kita masih ada aib Kadang-kadang kita tak sedar buat aib kita tu Sebab tu kalau kita menutup aib orang lain InsyaAllah Allah, Allah Ta'ala tutup aib kita Nombor satu yang kedua tuan-tuan yang dirahmati Allah wa qaswatul qalb. Perkara yang boleh menjahanamkan hati kita ialah keras hati. Yang boleh menjahanamkan amalan kita ialah keras hati. Apa makna keras hati? Keras hati di sini maksud terima nasihat. Orang cakap apa pun tak nak dengar dalam bahasa kita ni tuan-tuan, kepala batu nama dia. Ayah nasihat tak nak dengar Mak nasihat tak nak dengar ha, Dia rasa dia je ya, betul Suami nasihat tak nak dengar Isteri nasihat buat bodoh je ya. Ini ha, penyakit orang yang keras hati Ya, Agama nasihat pun tak mau Bayangkan tuan-tuan kita kata Nabi yang cakap macam ni kat nak oi oi dia kata Nabi tu belah lelaki-lelaki memanglah dia sokong lelaki dia kutuknya pula Nabi kita bila kita kata agama yang bagi macam ni, agama-agama ah, apa? Oh, keras hati ni tuan-tuan, maka amalan-amalan dia akan rosak. Orang yang jadi keras hati ni apa dia akan boleh buat? Orang yang keras hati ni dia akan jadi sombong. Menolak kebenaran. Kalau orang tanya kita sombong apa makna? Sombong maknanya ialah menolak kebenaran. Daripada keras hati ni apa yang akan berlaku? daripada keras hati ni tuan-tuan dia ni tak makan saman bahasa kita dia sanggup merosakkan diri dia sendiri janji dia puas dengan apa yang dia dapat dia sanggup buat apa benda pun janji dia dapat apa yang dia nak orang yang qaswatul qab ni tuan-tuan dia tak peduli orang lain orang nak kata ke orang nak apa kat dia ke, dia tak peduli sebab apa aku keras hati kalau keras hati kuat semangat untuk kebaikan tak apa. Ini keras hati dalam benda-benda yang tak elok. Keras hati nasihat tak nak makan, keras hati dalam putus silaturahim, ya keras hati dalam bergaduh. Ha, jenis ni kita tak nak ya tak nak tak nak berlaku kepada kita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita banyak dah uh, komen-komen message mesej-mesej yang masuk ya termasuk juga daripada WhatsApp, juga panggilan telefon pun ada. Uh, kita lihat di sini Alia Farihin Farah Hanim uh, uh watching with you alhamdulillah uh, Fauziah Abdul Ghani Fadli Maksah, Lin Dalis Siti Nabila Said Hazlan juga sedang menonton kita uh, Siti Masturah Diuk Kulah cool macam Datuk Jim Samsudin saja. Kemudian alhamdulillah dapat tengok handsome baju belang tajuk 6 Jahana <laughs> baju belang ya hati pun belang-belang juga ke kemudian kita ada daripada Rogaya Kak Gaya dari Johor juga sedang menonton kita ni dan ya, terima kasih kepada semua sedang yang menonton yang memberi komen yang yang mengajukan soalan Nurhayati Saleh juga macam ada macam-macam ada belakang ustaz macam mana nak beli ha, <laughs> macam mana nak beli jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah kita mungkin kita nak bacakan soalan WhatsApp yang dapat kepada kita melalui nombor yang diberikan kepada kita assalamualaikum saya nak tanya soalan berkaitan membaca al-Quran soalan saya ialah saya tidak mahir baca Quran dan takut salah sebut adakah boleh saya membeli Al-Quran yang ada ayat rumi di dalamnya untuk melancarkan bacaan saya dan apakah hukumnya dan pahalanya sama seperti mereka yang fasih membaca Al-Quran. Ya, Nabi SAW alaihi wasallam sebut khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamah. Yang paling baik di kalangan kamu ialah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran. Jadi Uh, kalau tuan uh, si penanya ni tak dia berikan nama pula eh, soalan siapa laki ke perempuan jadi kepada yang bertanya ini pergilah belajar dalam proses kita nak belajar dan dalam proses kita belajar al-Quran memanglah ada salah kalau salah masa itu tak boleh baca macam bila nak pandainya sebab itulah orang yang berusaha untuk membaca al-Quran sehinggalah dia menjadi tak tak tersangkut sangkut tak berdosa ke? oi dia dapat dua pahala pula pahala membaca pahala belajar bersungguh-sungguh jadi dalam proses itu kena belajar dan bila belajar maksudnya ada guru kalau salah guru betulkan jadi taklah berdosa dalam proses pembelajaran wa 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 qadha oh pak kali baru dapat Ustaz pun tak marah lah. Jadi baca lah. Kadang-kadang ustaz tegur lagi. Ya Kita betulkan kesalahan kita itu dalam proses pembelajaran. Tak menjadi salah. Yang keduanya... Janganlah baca yang Jawi punya. Apa ah, ni minta maaf. Janganlah baca yang Rumi punya sebab dia tak sama. Ha, perkataan ghair. Kita nak tulis apa dengan dengan Rumi GH. Betul tak betul lagi sebutan dia. Jadi kalau boleh akak beli yang telinga ni letak pen tu ha sambil baca Quran sambil duk dengar pada telinga sambil duk ikut dia baca ah ha, pen al-Quran sekarang ni letak je dia boleh baca daripada akak baca yang rumi jadi yang bacaan rumi tu saya tak oppose lah untuk penanya ini membacanya baik yang kedua assalamualaikum ustaz saya nak tanya ni apa kita nak buat kalau kita tengah-tengah semayang? Lepas tu ada orang bagi salam daripada luar rumah kita kena batalkan sembahyang atau teruskan saja ya kalau bagi salam assalamualaikum subhanallah okey maknanya dia tahu lah kita sembahyang kalau orang perempuan tu mungkin bertepuk tangan bagi bukan <tuk> tepuk macam ni ya ha, tepuk macam ni kalau dia dengar tak dengar tak tak ada buat apalah kan itu saja ni sembahyang sembahyang wajib sembahyang fardu kalau saja-saja nak batal tak boleh nak batal teruskanlah Eh, semahyang kita itu ya baik yang seterusnya assalamualaikum ustaz saya nak tanya sedikit pada ustaz lah, ya anak perempuan umur 6 tahun dia selalu bercakap sendirian macam mana ya ustaz jadi akak kena jumpalah pakar jumpa dengan pakar kanak-kanak ya tanya dengan pakar kanak-kanak ni apa hal dia ni bercakap seorang-seorang dia kalau akak tanya pada orang lain macam-macam jawapan dia nombor satu tanya kepada pakar dahulu ia ya, mungkin dia sedang berhalusinasi Kita tak tahu Ya Kalau tanya pada orang lain macam-macam lah Saka lah, hantu lah, Anabella lah Semuanya ada, uluh Anabella datangnya Jadi jumpa dengan pakar lah Apa je kat pakar ya, Kita ikut rawatan dia Yang seterusnya Ustaz saya nak tanya macam mana cara kita nak tegur seseorang Daripada kesalahan yang dia buat Tanpa kita menyanggup menyinggung perasaannya Dan kita ada niat untuk mengajak dia kembali kepada Allah Adakah berdosa sekiranya saya mengabaikan dan tidak menegur atas sebab takut terputus silaturahim? Tegurlah. Awal sawbis sabr. Pesan memesan pada perkara yang hak. Pesan memesan pada perkara yang membawa kepada kesabaran. Disuruh. Cuma dengan gunakan perkataan hikmah. Ajak dengan bijak sana. Bijak sana terpulang pada akak. Macam mana akak nak mengajak orang dengan bijak? supaya tak putus rambut yang ditarik tak berselerak tepung yang yang kita ada umpamanya begitulah ya supaya orang selesa dengan kita kalau akak tak mampu untuk menasihati dia kita gunakan orang lain mungkin dengan ceramah mungkin bawa dia pergi kuliah bagi buku ajak dia dengan YouTube dan sebagainya yang keseterusnya assalamualaikum saya nak tanya seorang ayah yang tak mau ambil berat dan peduli tentang anak yang ada masalah sosial Memang dia bagi bulanan tapi dia tak mau amat dia tak mau macam ambil anak aja dan tegur malah dia suruh halau anak tersebut sedangkan ayahnya sihat dan seorang yang disanjung sebagai orang yang penting di masjid apakah tanggungjawab ayah walaupun dia dah berpisah mohon percerahan anak dengan bapa takkan putus tanggungjawab walaupun si bapa tadi dah bercerai dengan mak dia anak atau tak anak mungkin dengan isteri boleh putus dengan sebab berlaku perceraian tetapi dengan anak takkan putus hubungan jadi bapa wajib menasihat wajib mengambil tindakan wajib takut dengan sesuatu yang anak buat yang Allah Taala sebut di dalam surah tur eh, ayat 20 sampai ayat 26 yang dipanggil sebagai musyfiqun mesti ada perasaan takut pada seorang mak bapak terhadap anak-anak dia ya perasaan takut dia azab takut tak berjumpa dengan mak bapak di hari kiamat di dalam syurga ya takut kerana perbuatan itu akan dihumban dalam neraka jadi perkataan itu uh, dipanggil sebagai musyfiqun uh, jadi kena nasihat ambil tindakan sebab kita adalah bapak ya mudah-mudahan soalan-soalan yang setakat ni yang dihantar melalui WhatsApp akan saya terus jawab dan kita akan terus jawab daripada masa ke semasa insya-Allah tuan-tuan. Ah uh, tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita teruskan lagi tentang uh, enam perkara yang membinasakan tadi. Kita dah baca dah yang pertama perkara yang membinasakan amalan kita yang pertama tadi ialah sibuk membuka aib orang. Sibuk menyelongkar aib orang. Sibuk ambil tahu hai orang yang bukan ada faedah untuk dia. Ya, sebab apa bercerai lah anak macam inilah hutang banyak. Tak payah ambil tahu lah benda aib orang. Ini kita ni buka aib orang buat troll pula lagi. Ini saya agama kita tak bagi. Benda-benda ha, tu macam tu kita buat. Yang kedua kita bincangkan tadi tentang qaswatul qalb iaitu orang yang keras hatinya. Langsung tak nak dengar nasihat. Ah ha, ni adik-adik, anak-anak ni, remaja-remaja ni, kadang mak nasihat, lari masuk bilik, dihempasnya pintu. Jatuh habis jam-jam dinding tu. Ya, tak boleh tegur langsung, Tegur, merajuk, asyam merajuk, tegar. Ah ha, inilah penyakit kita ni. Penyakit suka melawan. Ya, padahal setiap nasihat itu untuk kebaikan kita. Ya, anak-anak Setiap nasihat daripada mak bapak ni ialah untuk kebaikan. Mak ayah ni dah merasa hidup lama lebih daripada kita. Mereka ada pengalaman lebih daripada kita. Mereka nasihat itu untuk kebaikan, bukannya untuk merosakkan apa nama? merosakkan kita, menjadikan kita tak baik dan sebagainya. Yang ketiga. Yang ketiga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam wahabud dunya. perkara yang membinasakan yang ketiga ialah cinta kepada dunia. Hubbud dunia. Ya, bila sebut tentang cinta kepada dunia itu apa maksud dunia? Ah, oh, tuan-tuan, nak ambil dunia ambil lah. Tapi sekadar kita simpan tangan je. Ya. Boleh boleh ambil, boleh lepas balik. Tu dunia. Boleh ambil dan boleh lepas balik setakat tu saja. Tak ada lebih-lebih pun. Ya. Jangan ambil dunia simpan dalam hati Langsung tak bawa keluar Dan ha, ayah ni lah yang dilarang Satu Yang kedua Gunakan dunia ini untuk Mazra'atul akhirah Untuk kita dapat habuan Di hari kiamat Lil akhirah Untuk hari akhirat Yang ketiga Kita ambil dunia Pastikan dunia tu yang boleh Menolong kita Di hari kiamat Jangan kita ambil dunia benda tu akan menyusahkan kita balik nah, di sana. Ha, yang ni kena ingat ni. Yang keempat, jangan mencintai dunia melebihi daripada akhirat. Wa mal hayatud dunya illa laibun wa Dan tidaklah dunia itu melainkan uh, permainan dan tipu daya belaka. Baik. Maka orang yang benda yang boleh merosakkan dunia, boleh merosakkan amalan ialah bila mencintai dunia. Dia jadi apa? Tamak. Ha. Dengan sebab cinta pada dunia yang belum yang dalam mulut belum habis ditelan dalam yang tangan dari yang dalam keadaan dia cinta kepada dunia dia apa yang dia akan berlaku dia akan berbuat sesuatu yang kadang-kadang tak masuk pada akal. Yang dia sanggup dia buat membunuh pun dia sanggup buat. Janji dapat ke dia? Mak dia pun dia boleh bunuh, bapak dia pun dia boleh bunuh, janji dia dapat. Ya, janji dia dapat harta, janji dia dapat sesuatu benda. Yang ketiga, apa yang akan berlaku apabila khobut dunia, pergaduhan akan berlaku peperangan dan sebagainya Yang seterusnya apa yang akan berlaku bila kita ni cinta kepada dunia Kita akan memakan benda yang haram Benda yang haram dah jadi satu perkara biasa Sebab itu dunia ni tuan-tuan kita ambil lah Kerjalah tak salah tuan-tuan berusaha Ya tak salah kita jadi orang kaya bagus Tetapi carilah dunia untuk akhirat ya, Sekarang kita tengok ramai orang yang bersedekah Alhamdulillah Ramai orang yang boleh tolong Orang yang bantu orang Alhamdulillah Syukur pada Allah subhanahu wa ta'ala ya, Kita ada harta dan kita boleh bantu orang lain Baik kita lagi, masih lagi meraihkan sahabat-sahabat kita yang bersama dengan kita sekarang ini eh, ya, Ad Yusuf juga sedang bersama dengan kita Rabayah binti Osman daripada Sandakan Sabah Uh, disandarkan Clear Rabiah Muhammad Ishaq daripada Singapura uh, SG Group uh, alhamdulillah terima kasih kemudian Noh Hayati Hashim Anwar Sidik Said Ben Ustaz hebat uh, selagi mana tak habis covid ni selagi itulah saya tak buang misai dan sebagainya saja tuan, tuan nak bagi sikit kan Budiman Type Abdullah juga sedang menonton Usalam uh, Ustaz, kenapa takbir raya Aidilfitri cuma satu hari raya Aidiladha tujuh hari Kenapa Ustaz? Sebab hari raya Aidilfitri Cuma sehari uh, Hari raya Aidilfitri cuma sehari Saja, lepas tu boleh puasa dah Hari raya korban Banyak hari uh, Sehari kemudian tiga hari selepas itu lagi uh, Kita saja Di Malaysia ni Yang bila sebut hari raya Aidilfitri Subhanallah, sampai sebulan Hari pertama, hari kedua Hari yang ketiga, yang keempat ini tak ada hari yang ketiga, keempat, kelima. Tak ada kita yang bubur. Padahal masa itu dah boleh puasa enam dah. Ya, eh? baik, kemudian. Uh, Zaimi Abdul Rahman. Kita dapat bersama lagi malam ni. Ustaz Belam Merah lah. Subhanallah, Masya Allah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kita masih lagi menerima panggilan ataupun uh, WhatsApp yang bertanyakan soalan kepada kita. Uh, kalau boleh tuan-tuan kemukakanlah namanya. Ya. Saya pun... <coughs> tak boleh nak baca nama. Baik, soalan. Assalamualaikum Ustaz. Saya ada satu soalan. Solat lima waktu tapi dalam masa yang sama uh, melakukan dosa. Apakah solat Allah terima? Baik. Jadi, soalannya dosa apa yang kita buat? Ya, Kalau kita buat sesuatu dosa, kita takut tuan-tuan dosa-dosa itu menghalang ibadat tadi diterima. Semaya mungkin sah. Tapi pahala tak ada. mengumpat, dahaka mak bapak uh, dah pada suami tak memberi nafkah pada isteri sebab itu innas solata tanha anil fahsya'i wal munkar semayang ni dapat mencegah daripada buat fahsyak dan mungkar kalau kita sayang kepada semayang kita jangan buat benda yang aram jangan buat benda yang mungkar maka terpeliharalah lah uh, sembahyang kita itu akan jadi cantik dengan sebab kita uh, menjaga sembahyang kita amalan kita. Yang keserusnya soalan saya bagaimanakah saya nak buat kalau uh, lelaki saya nafsu dia kuat apa yang perlu saya buat? Ah oh, sudah tuan-tuan. Ya, nafsunya kuat sangat. Saya cakap bagi kahwin lain kau marah saya pula. Ha, sebab tu Ya, orang tak faham kenapa si isteri pergi minang perempuan lain untuk suami dia. Salah satu sebab inilah. Ya, eh? nama dia apa yang penting kerja sama. Yang mana faham, faham. Tak faham sudah Aku dah tak lalu pula Aku berselesai kat sana pula Kena macam itu pula Ada setengah suami macam itu Ada setengah hmm, haram tuan. Yang ketiga Assalamualaikum Ustaz Boleh tak kongsikan doa-doa amalan Untuk halang uh, sihir Dan mengelakkan daripada sihir Yang ni saya dah uh, Dah tuliskan dalam buku saya tu Nampak di belakang saya tu Buku tu Doa-doa tu Dapatkan buku-buku tu Di antaranya ialah Surah Hud Daripada ayat yang ke-56 dan kita membaca ayat-ayat kursi selepas kita sembahyang. Salam kalau kita tersayang kat seseorang, apa beza fitrah dengan dosa? Kadang saya sampai menangis kerana takut sayang seseorang berlebihan. Saya nak cari suka Allah yang utama. Bila teringat dekat dia, saya cuba untuk tepis tak nak Allah murka dengan saya. Saya tak faham kenapa datang perasaan dia. Perasaan tu dia tak kenal saya, saya tak kenal dia. Mohon beri penjelasan Ustaz Adakah itu fitrah Memanglah setiap manusia ada perasaan saya menyayangi Jadi kalau nak saya menyayangi Akhirilah dengan perkahwinan Abang pergilah kahwin Pergi minang dia Yang kau duduk perasa, abang perasaan abang perasan seorang, -seorang tu Buat apa duduk menung atas kati Siapa nak selesai masalah Pergi minang Buat dengan cara yang diredoi oleh Allah Bukannya salah Yang salahnya buat maksiat Ya cinta menyayangi itu adalah fitrah yang salahnya ialah melanggar fitrah pergi cinta nak kahwin jantan dengan jantan ah ha, yang tu langgar fitrah alah jangan dibuatlah ha, ah itu tak boleh ya ingat baik salam ustaz ada tak doa-doa tertentu selain daripada membaca Quran dan zikir untuk hati menjadi kuat dan sabar doa ringkas untuk amalan selepas solat tak tahulah kalau kita nak jadi nak cari amalan lain, doa lain selain daripada Quran. Ayat apa lagi yang kita rasa lebih baik daripada Quran? Saya bagi tahu saya. Ada tak perkataan lain yang lebih baik daripada zikir Al-Quran, ayat Al-Quran, doa daripada Quran? Tak ada dah. Hadis Nabi dah Al-Quran lah yang terbaik. Kalau itu amalannya buatlah kak. Ambil lah. Ya insya-Allah ala bi zikrillah tatma'inul qulub. Banyakkan zikir. Ya la haula wala quwwata illa billah. Afdalul zikr la ilaha illallah. Bukankah itu yang paling terbaik untuk menguatkan hati kita? Baik, assalamualaikum ustaz. Maaf saya bertanya, apa hukum melanggar peraturan kerajaan sepanjang PKP? Saya ada bertanya kepada Menteri Hal Ehwal Keagamaan tentang urusan nikah sepanjang PKP. Namun beliau menyatakan kami rujuk kepada pejabat agama negeri masing-masing. Namun pejabat agama masih berdiam diri dan hanya menyeru kami untuk bersabar. Andai sabar ini dimiliki semua orang alangkah indahnya. Saya menyewa dalam rumah yang bukan mahram. Saya hendak segerakan nikah dan memandangkan saya pernah bermaksiat dengan tunang. Saya kami cuba mengawal diri sepanjang bertunang dan kami berharap ada agar dapat nikah dengan kadar segera Patutnya menikah pada empat hari bulan apa itu Tapi ditangguhkan Saya hilang hormat kepada dok-dok-dok eh, Yang kononnya sifar maksiat Maafkan saya Ustaz Saya masih belajar mengawal diri Namun ada kalanya saya dengan tunang gagal mengawal Sehingga melakukan maksiat di atas talian Aa, Jadi kepada pihak ataupun pada abang kita yang menghantar soalan tadi ini Pertama Carilah jalan macam mana supaya kita boleh mengelakkan maksiat Nombor satu Kalau kita menyewa dengan bukan maharam Memanglah Itu Memang boleh carilah rumah lain Yang ketiga ya Sekali lagi urusan perkahwinan dan sebagainya Melibatkan urusan pejabat agama Saya ada lihat dalam Apa nama Dalam Facebook hari itu Dalam Youtube pun ada perkahwinan Cuma tak ada kenuri Ha, jadi saya tak pasti di mana tempat dia tapi ada gambar dia, ada video dia. Masing-masing duduk akad nikah pun jauh-jauh aja. Tetap mereka kahwin, cuma tak ada kenduri. Yang penting kahwin. Kenduri tak ada pun tak apa. Jadi saya harap pergi balik jumpa dengan uh, pegawai pendaftaran pernikahan, tanya dekat dia prosedur dia balik. Kita bertanya pada tempat dia. Ya, saya rasa pihak pejabat agama pun nak selesaikan benda ni dengan baik. Dan ada jalannya untuk kita berkahwin dalam tempoh PKP ni insyaAllah Ada dia Menteri agama mungkin jawab macam tu sebab Urusan ini diletakkan di bawah Jabatan agama mengikut negeri masing-masing Dan saya kata ada prosedur dia Tanyalah kepada pegawai yang berkenaan Saya nak kahwin juga Suruh dia kat nikah Panggil mak, panggil wali, panggil ayah Semua jalan Saksi jabatan agama pun boleh insyaAllah Boleh diuruskan saya rasa mereka ada cara untuk menyelesaikan masalahnya Baik kemudian uh, <coughs> Terima kasih Elias Junaidi Terima kasih up topik yang best uh, Sekarang ni penceramah mari buka aib dalam masjid Jadi kita sebagai penceramah ke kepada siapa pun Ya, tak boleh buka aib orang, sebut nama orang, sebut tak payah. Ya, ya. ya benda tu tutupkanlah. Ustaz macam mana kalau adik-beradik sendiri mengaibkan adik-beradik sendiri ke orang macam mana tu Ustaz sedih saya Zati Rahim Adik sendiri ke abang sendiri keluarga sendiri lagi lah kena tutup Aduh kita dengan adik-beradik pun Aish Aduh letih dengarnya Baik kemudian Kemudian daripada Zainurwati Zakaria Alhamdulillah jelas kat sini Hari ini ustaz dah tidur ke belum? Ah, hari ini saya belum tidur lagi <tuh>, Daripada Tahun berpuluh hari Dah tak tidur Tak apa Biasa janji saya dapat Bersama dengan Tuan-tuan Kennedy Topes Al-Khultub Is watching Wah orang putih ke apa ni Kemudian kita juga Daripada Mbak Syaifur Daripada Perlis Clear Terima kasih Sakura Auni Dari Bukit Besi Terengganu juga Adalah clear Batu Kike Pun jelas Kota Masai pun Jelas Daripada Mariani Raman Bintulu Sarawak juga Jelas Baik kita sambung lagi waqillatil haya perkara yang keempat yang boleh menjahanamkan amalan kita ialah apabila sedikit perasaan malu ha qillatil haya saya buat macam ini teringat pula cerita apa nama nujum pak belalang ni satu banyak-banyak dua sikit sikit ha kan ha, teringat pula cerita nujum pak belalang tu Orang yang sedikit malunya Dah diangkat perasaan malu Hari ini ni banyak tuan-tuan Orang yang Tak Sudah oh, ada buat Facebook Rakam, buat Facebook Keluar video pakai baju Dedahkan aurat Sudah tak ada malu tuan-tuan eh? Ya, pakai baju Teruk-teruk tunjuk pada orang Sudah tak ada malu Bukannya kahwin pun Duduk berpeluk, bercium apa kejadahnya tuan-tuan? Tak ada malu ke sekarang ni? Tak ada dah perasaan malu nak tunjuk dalam video ambil gambar dengan handphone masuk dalam Facebook, gambar pakai seluar pendek, duduk basuh kereta, pakai baju seksi apa semua ni apa? Tak boleh ke kita ni malu? Duduk seorang-seorang pun kita kena malu dengan Tuhan. Duduk seorang dalam bilik pun kita malu dengan Allah, dengan para malaikat. Tiba-tiba dengan manusia ni Macam tak ada apa perasaan Ya Hilangnya perasaan malu Malu nak buat masyarakat dah hilang Malu nak makan rasuah dah hilang Malu berbohong dah hilang Malu menipu dah hilang Terang-terang menipu Ini ha, ni penyakit malu dah hilang Terang-terang menipu kalau dulu kita kata laki-laki menipu sekarang perempuan sekarang menaik sekarang ni. inilah penyakit orang sekarang yang kita takut tuan-tuan jatuh kepada kita iaitu penyakit hilangnya malu. Baik, daripada Acik Kamal. saya baru ni di fitnah. Saya mendoakan bagi Tuhan tunjuk tiba-tiba dia jatuh sakit. Nak tanya adakah saya berdosa minta penjelasan. minta sembuh daripada sakit satu kita berdoa supaya kebaikan datang pada kita kita tak boleh doa minta orang diturunkan balak dan sebagainya tapi kalau lepas kita berdoa ya Allah ya Allah tiba-tiba dia sakit bukan kita minta pun ha, kan kita tak minta pun tapi dah jadi kat dia nak kata apa yang kita tak naknya ya Allah buncikkanlah perut Pak Mat tempe ha, janganlah macam itu Udah mengandung, mak, mak tempel lepas kita doa macam tu kan Yang tu kita tak nak Dibaca hanya Yasin Pak saya nak bagi hancur wey, Tak maulah Surah Yasin diturunkan bukan untuk bagi hancur orang Surah Yasin diturunkan untuk beri kebaikan kepada kita semua Lepas lisa ayub, ustaz ku sayang Amboi, awak nampak ku Ustaz, kenapa hati saya belum terbuka nak berhijab? Kalau sekarang akak masuk dalam bilik, ambil tudung, akak dah boleh pakai tudung dah sekarang. Pergi ambil. Ha, akak pergi ambil. Lepas ni kalau kalau keluar, keluar rumah, akak ambil tudung, pakai tudung. Pakai tudung guna pakai tudung aurat lah. Janganlah pakai tudung pakai seluar pendek pula. Pakai tudung aurat semua keluar. Memang sekarang akak dah boleh buat. Kak Lisa tak payah tunggu nak tunggu hidayah daripada Allah. Sekarang Kak Lisa berubah. Dapatlah tu hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik, terima kasih kepada Kak Lisa Ayub. Kemudian kita ada juga daripada Naimah Durul Aman, Bandar Baru Putra Bercam, Zura Abdul Rashid, Iza Azam, uh, juga daripada Puan Cik Puan Syahrul Amirul. Moga Ustaz jawab soalan saya di WhatsApp Ustaz ya. Baik kita tengok uh, soalan di WhatsApp. Baik. Uh, macam mana buka WhatsApp ni pula banyak benar soalan sudah tak tertengok <laughs> dah saya tuan-tuan ni daripada Joe Jeff Jasmine assalamualaikum ustaz warahmatullahi kata dia sahabat saya nak masuk Islam boleh atau tidak saya yang ajarkan dia mengucap dengan uh, yakin atau perlu orang yang di, di, diiktiraf abang sekarang pun boleh Eh, Jew sekarang boleh islamkan dia. Lepas tu pergilah pejabat agama untuk daftarkan dia dan sebagainya. Yang penting dia islam dulu. Eh, yang penting dia mengucap dua kalimah syahadah dulu. Baik, Assalamualaikum Ustaz. Saya Intan daripada Johor dalam WhatsApp tuan-tuan. Uh, jika terdapat pendakwah-pendakwah yang terdiri pada vlogger yang menegur secara terang-terangan kepada si pembuka aib seperti wanita atau lelaki yang membuat tarian atau video secara berpasangan yang bukan mahram di mana-mana media sosial perlu atau tidak teguran secara terang-terangan itu dilakukan atau pada pencerahan ustaz yang perlu dilakukan kan? pada segelintir pendakwah-pendakwah blogger ni kalau boleh yang pertama sekali directlah pada yang buat benda-benda macam itu direct pergi pada dia kalau kita buat macam ni pun dia tak dengar pun pun faedahnya satu yang kedua, kalau nak buat umum, janganlah disertakan nama, disertakan siap dengan nama dan sebagainya. Dia pun ada juga maru'ah dia. Ha, jadi, dua cara tadi. Pertama, pergi direct kepada dia. Okey. Yang keduanya ialah kalau nak sebut secara umum, sebut secara umum. Ya, saya tak suka benda ini adalah haram. Ha, sebut saya tak suka benda ini sebab ianya diharamkan dalam agama menari lelaki perempuan yang bukan mahram kemudian diambilnya video disebarkan kepada orang lain sudahlah buat benda haram disebarkan pula benda haram maka hukum dia haram jadi nama pun tak sebut siapa yang buat kita pun tak tahu kan ha, itu cara dia mohon pencerahan ustaz saya Azrin saya nak bertanya saya bekerja dengan majikan bukan Islam Jadi waktu solat saya jamakkan tanpa kosar Bila waktu rehat asal dan zuhur Macam mana solat saya sah tak Saya lakukan hati-hati bekerja Dan saya menetap di Melbourne, Australia Jadi itu perkara yang tidak membolehkan Melakukan semayang Apa nama saja kan yang kita ada dalam keadaan Sakit ke duduk di hospital ke dan sebagainya semayanglah zuhur macam biasa okey nanti dah habis semayang apa nama dah habis waktu kerja dah habis asar semayang asar lah macam biasalah ya yeah. baik kemudian saya nak bertanya ustaz macam mana kita nak berdakwah kat kawan-kawan di sekolah yang jarang-jarang solat saya ni ada kawan bukan Islam dia selalu tengok kami solat dan baca yasin kat sekolah bolehkah kita ajak dia masuk sekali sekadar nak dengar, supaya dia dengar baca ayat yasin, tak jadi masalah ya ajaklah dia sekali supaya dia menghayati, tak menjadi salah, yang salahnya dia ajak dia semayang sama-sama ha, okay? yang tu tak payahlah ajak, pasal dia bukan Islam lagi, baik Assalamualaikum Ustaz, saya Puan Suhana saya nak bertanya, bolehkah wanita yang sedang mengandung, uh, sudah 9 bulan mengerjakan solat secara duduk, disebabkan keadaan perut yang berat dan sakit jadi kalau demikian duduklah. Kalau dah kata tak boleh bangun, bergerak pun sakit. Rukuk pun sakit dah tak larat lah. Mungkin kandungan dia terlalu besar sangat. Tak boleh dah. Maka harus pada masa itu mengikut keadaannya. Okey. Mengikut. Mungkin pada waktu takbir Ratul Ihram, dia berdiri. Ya, yeah? sebab dia mampu lagi berjalan. Dia boleh berjalan lagi. Cuma dia berdiri lama tak boleh dia rukuk tak boleh, dia sujud tak boleh. Ya. Mungkin ada masalah dengan kandungan. Ya, selepas itu, barulah dia duduk dan sebagainya. Itu kena buka dalam YouTube. Ada kaedah semayang bagi orang yang uzur. Sama ada semayang duduk atau semayang di atas kerusi. Assalamualaikum Ustaz, saya Syukri. Saya nak tanya Ustaz bagaimana kita nak hentikan jiran kita daripada mengganggu keluarga saya, terutama mak. Kalau boleh saya tak nak mereka mengambil kesempatan terhadap mak sedangkan mak saya sudah nyanyuk mereka selalu meminjam motor dan kadang-kadang buat macam harta sendiri dulu simpan barang dalam peti ais basikal dalam rumah saya pernah beri tegur mereka melalui WhatsApp bercakap depan-depan tapi mereka masih degil cuma apa yang kami sekeluarga tahu mereka memang tak suka keluarga kami sejak dulu cuma biasalah mak sudah nyanyuk dan tak ingat apa pernah kami diserang oleh mereka jadi kalau keadaan macam tu selamatkanlah mak kita tu bawalah mak kita tinggal dengan kita Jangan bagi dia duduk dengan jiran tu lah Okey Kunci pintu pagar tu lah Halang mak kita daripada keluar lah Banyak benda yang kita boleh buat Kalau kita cakap pada mak pun Mak dah nyanyuk dia bukannya sedar Jadi kitalah yang kawal mak kita Dan kitalah cakap baik-baik dengan jiran kita Tak boleh ya. Kuncilah pintu pagar takut mak keluar Dan lebih senang nak selamat lagi Ialah ada orang yang tinggal dengan mak sekali Di rumah mak kalau tak ada siapa anak yang nak tinggal dengan mak di rumah dia Bawa mak tu tinggal dengan rumah kita di rumah kita uh, Lain daripada rumah mak tadi ni Baik Yang keseterusnya, perkara yang keseterusnya Watulul amal Perkara yang boleh merosakkan amalan kita Yang menjahanamkan kita yang kelima ialah Panjang angan-angan Angan-angan ha, tinggi nak jadilah piramli Rambut macam duri Dikerinting sendiri Ambil jarum peniti Cucuk dicucuk atas pipi Nak buat jerawat sendiri Salah cucuk ke negusi Pimai pimai tang tu Kaki naik ke matu Teng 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 ha, Ini lagu lama ni 80-an punya lagu ni Orang yang panjang angan-angan Duduk kedai kopi duk tengok aku kalau inilah, aku kalau inilah, aku kalau inilah, usaha tidak. Aku kalau dapat yang ini, kalau dapat yang ini, aku buat macam ni, aku buat macam ni. Usahanya tidak. Ini dipanggil tulul amal. Hidupnya akan habis dengan angan-angan, angan-angan, angan-angan. Yang disuruh ialah bercita-cita. Dan bila kita ada cita-cita, kita akan berusaha. Yang ini disuruh. Azam. Azam nak jadi orang berjaya. Silakan. Tetapi kalau kita tidak berusaha, maka dia akan menjadi satu bentuk angan-angan. Orang lain makin maju, orang lain makin berjaya. Kita pula makin ditakut yang sama, silat-silat kita makin ke belakang. Maka dia akan merosakkan amalan kita. Ada orang yang nak jadi Tuan Alim Belajar tak nak Ada orang nak jadi tu Guru Belajar tak nak Ah, Mereka hidup cakap macam ilmu tak ada ah, ha, Ini pun penyakit yang boleh sampai kepada kita tuan-tuan Akhirnya kita mengajar orang tanpa ada ilmu Ilmu nak dapat dengan usaha Ilmu nak dapat dengan panjang masa Bukan boleh dengan masa yang pendek. Apatah lagi ilmu yang dapat konon-kononnya hanya daripada mimpi saja. Ataupun ilmu yang hanya dapat dengan main agak-agak saja. Itu jauh daripada ilmu tuan-tuan. Baik, kita banyak lagi saya soalan-soalan ni tuan-tuan. Subhanallah. Eh, ramai betul yang bersama dengan saya. Terima kasih banyak-banyak tuan-tuan akan terus bersama saya sepanjang PKP ni. Uh, kalau saya sehat dan line kita cantik, tidak ada aral yang menghalang setiap malam kita akan bersiaran bermula jam 9.10 malam dan pada tajuk-tajuk yang berbeza pada setiap malam. Jadi insya-Allah mudah-mudahan perkongsian kita ini akan mendapat uh, manfaat sepanjang 2-3 uh, minggu kita buat perintah kawalan pergerakan ni kuliah maghrib tak boleh buat, kuliah subuh tak boleh buat dengan cara ini kita teruskan lagi belajar dan belajar dan belajar. Baik, uh, Zu Hijaz, Ustaz, sekarang ni ada orang Islam yang murtad. Ya, dan bangga aja cerita tentang agama barunya. Apa tindakan orang-orang ulama terhadap perkara ini? Orang yang murtad tu pun dah lari yang mereka. Kita nak buat apa? Kita dah jawab. Nak ambil tindakan tak boleh, dia lari yang mereka. Daripada mereka dia buat video YouTube dia sebarkan pada kita pula. Ha, inilah penyakit dia. Sekarang yang kita boleh buat dulu fa'ari an zikri rabbina ka fa'rid an zikrina tinggalkan mereka ni dengan peduli mereka ni kalau kita layan kita sakit hati kita tunjuk pada orang promosi untuk dia pula senak-senak hari bulan kita pula terikut pada dia pula orang ni kata Allah dalam Quran ni tinggalkan dia dengan kisah dengan dia dia tak nak Islam lantak ke dia ya dia cerdik bila dia murtad dia lari luar negeri kita tak boleh buat tindakan apa Ya, kalau duduk di Malaysia macam-macam benda kita boleh buat tindakan, boleh didakwa dan sebagainya sebab keluar daripada Islam. Ha, inilah tuan-tuan dasar pengecut. Ya, melalak dalam YouTube bila cakap seorang-seorang dia, dia tanya dia tak faham, dia tanya dia tak faham masuk agama lain. Ini pun penyakit juga. Dia kita dah jawab ulama-ulama kita pun dah jawab. Tapi itulah yang berlaku dia apa kita boleh buat tuan-tuan. Baik, Assalamualaikum Kak Dali. Si ustaz dah sihat seronok dengar suara ustaz. Alhamdulillah, terima kasih. Baik. Kemudian uh, semoga Allah lindungi kita semua Mama Yusri, Fauziah Fauzah is watching. Baik. Kemudian Anwar Sidik, apa pandangan ustaz sekiranya bos di office terang-terang sindir aib staff di hadapan staff yang lain? Apa pandangan ustaz? Uh, kita ada office. Bos staff masuk bilik bos Kan cantik Kita ada bilik, ada ekor ada sofa lagi Bilik bos kak Tak boleh cakap slow talk ke Janganlah, ya sebab kita ni Tak ada staff Kita pun tak jadi bos Seronok ke jadi bos orang-orang Tak ada staff, tak seronok kan ha, Kalau gitu, kita perlukan staff Ya mungkin dia ada kesalahan Dia ada kesilapan tapi kita tunjuk, kita ajar jangan sampai dia rendah diri di hadapan yang lain. Dan yang terakhirnya tuan-tuan Benda yang boleh merosakkan amalan kita ialah Wazalimu la yantahi Orang yang melakukan kezaliman Dan tidak menghentikan kezaliman dia Yang inilah yang merosakkan amalan kita Yang inilah yang boleh merosakkan perbuatan-perbuatan Amalan yang baik yang telah kita buat Saya sebagai seorang suami Buat zalim pada isteri amalan rosak Jaga Okay Kadang-kadang kita ni yang jadi ketua di pejabat Kita buat tindakan yang zalim Tak adil kepada sama-sama staff ha, Tambah sekarang ni musim cuti ni Orang suruh cuti Tapi ada staff yang kena kerja Kalau staff yang kena kerja Bagilah adil pada yang lain Jangan seorang yang disuruh sana, suruh sini, yang lain tak buat kerja, tak nak lah. macam tu. Buatlah penggilaran kerja yang betul. Buatlah penggilaran sistem kerja yang betul. Janganlah kita menekan orang, menekan orang, tambah-tambah orang yang kita tekan tu pula. Mungkin tak kahwin lagi. Engkau lah, engkau tak ada suami, anak pun tak ada. Engkau lah buat kita orang ni, anak ada, suami ada, isteri ada, payah. Nampak? Habis tu, dia tak ada mak dia dia tak ada bapa dia. Ha, dia pun ada tanggungjawab. Mungkin dia tak ada anak. Mungkin dia tak ada suami. Mungkin dia tak ada isteri. Tetapi dia juga manusia. Berikan keadilan kepada mereka. Sebab orang yang melakukan kezaliman ni tuan-tuan, Allah tak berkat hidup dia. Pekerjaan dia tidak berkat dan merosakkan amalan-amalan dia. Begitulah juga abang-abang, akak-akak semua yang mana berhutang, tolonglah bayar. Janganlah tak dibayarnya hutang, kita buat zalim eh, kepada orang. Salam, Ustaz. Boleh tak saya buat akad nikah macam nikah gantung? Saya risau sebab taman saya duduk di rumah saya selama dua... Uh, teman saya duduk di rumah saya selama dua minggu lebih di hari PKP ni. Boleh tak kami buat akad dulu untuk elak fitnah? ya dari Sarawak boleh lah ha? pergi jumpa naik qadhi pergi nikah ada saksi semua ada wali semua akad nikah jalan tak payah kat kenuri pun tak apa kat Syamila eh? yang penting kahwin aja ha tu kena faham betul, -betul tu nikah gantung tak nikah gantung tak ada nikah, nikah gantung ni nikah nikah aja lah cuma orang Melayu kita bila sebut nikah gantung bagi nikah dulu kenduri kemudian nah ha, kan? itu nama nikah gantung nikah-nikah ini nikah je lah tuan-tuan tu -tuan. tak adalah yang dikatakan apa nama nikah gantung cuma nikah-nikah cuma bahasa kita saja yang meletakkan nikah gantung saya Mustafa dari Batu Pahat soalan jika orang kita berhutang sudah meninggal dunia apa perlu kita buat orang yang kita berhutang kalau gitu jumpa waris dia pergi bayar kat waris dia dia ada waris lagi tu yang ketiga, saya Fidawa, saya nak tanya apakah boleh kita menikah dengan wanita yang sudah mengandung 2-3 bulan dan anak kita itu kita nak binti dengan suami tersebut minta pencerahan. Jadi saya nak tanyalah, perempuan tu dah kahwin ke belum? Perempuan tu janda ke ataupun dia belum kahwin dan dia mengandung tanpa nikah? Ha, jadi kalau perempuan tu isteri orang kemudian bercerai dan dia mengandung. Maknanya bukan suami dia tu. Ha, sebab itu kena sahkan betul, betul tengok dulu tu kalau dia janda lah dia dia bercerai. Sebab tu kita ada tiga kali suci nak tengok betul-betul mengandung ke tidak. Jadi jawab tu dulu. Kau dia ni anak dar dia orang baru bercerai ke apa ke ha, kena bagi soalan lengkap ya. Baik, Assalamualaikum Ustaz. Nama saya Ros Anak saya baru meninggal 15 bulan 2 Umur 19 Saya dah redha dan tahu semua di muka bumi ini milik Allah Tapi saya selalu menangis dan sedih Bila teringat anak saya Adakah saya berdosa ustaz Saya nak redha dengan Allah ustaz Tak payahlah nangis dah udah lah Pelakak rasa nak menangis lagi Adakah dengan tangisan tu dia tenang dalam kubur Itu soalan dia Adakah akak duk menangis, duk meratap kematian tu ada dengan dia buat wakaf atas nama dia baca Quran hadiah pada dia itu lagi bermanfaat okey akak buat amalan akak mudah-mudahan kita jumpa dalam syurga dengan dia dia baru 19 tahun apa dosa budak 19 tahun tak banyak lagi kak oi mudah-mudahan Allah ampunkan dia mudah-mudahan tempatnya dalam syurga bukan pandang baik tu insya-Allah kak jadi tenang salam ustaz saya nak tahu tentang zakat satu zakat pendapatan Uh, macam mana kiraannya puasa ganti yang perlu dibayar fidiah fidiah tu bayar sama hari dengan ganti puasa atau boleh buat asing-asing baik yang tentang zakat pendapatan itu silalah rujuk kepada portal zakat di negeri masing-masing di situ ada kiraan yang lengkap abang masuk je dia dah boleh kira dah buka aja Facebook portal zakat di negeri abang insya-Allah dia akan tolong kirakan untuk pendapatan zakat abang dan yang keduanya tadi soalan dia puasa ganti ya Puasa ganti yang perlu bayar fidyah Kadang-kadang okay, kita dah melampaui puasa tahun depan eh, Puasa yang tahun lepas pun kita belum ganti Kemudian apa nama dah masuk Ramadan ni, yang baru ni pun belum ganti lagi Yang tu kena bayar fidyah lah Jadi dah habis Ramadan bayarlah Kodoklah puasa Kodoklah lepas habis kodok Bayarlah Fidya Bukan maknanya hari ni kodok Hari ni juga bayar Fidya Boleh juga Buat serentak boleh Hari ni puasa kodok Hari ni pergi bagi bayar Fidya Boleh Tapi buat puasa dulu Kemudian dah habis puasa Besok lusa pergi bayar Fidya pun boleh Dah kira semua 20 hari puasa kodok Bila 20 hari puasa kodok Misalnya 20 Fidyah juga Dua puluh cupak juga Pergilah lah ya Ya makannya serentak Tak semestinya begitu Tapi boleh kalau nak buat Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Kita ada sikit lagi aa, Terima kasih pada tuan-tuan yang bersama dengan saya Daripada awal aa, program kita ni Sampailah Ustaz kalau kita nak belajar Tapi tak ada cikgu Macam mana kalau salah ke Tak tepat ke Uh, awak nak belajar Quran ya. Uh, jadi nak belajar Quran carilah guru. Saya rasa guru ni bukannya ustaz, ustazah, mak kita boleh jadi guru kita. Kadang-kadang anak kita boleh jadi guru kita. Yang penting kita belajar. Ya saya rasa uh, kaedah pengajian baik Iqra, baik bagadadi, Qiraati dan sebagainya dah terlalu banyak. Kita sendiri yang perlu usaha untuk mencarinya. Tapi kalau dah tak ada juga macam mana ustaz? Kalau tak ada telefon saya. Nanti saya bagi tahu macam mana. Nah, baik. Kemudian Ustaz Syira Fika nampak maco lah apa maco kan. <laughs> baik, uh, assalamualaikum ustaz. Sekarang PKP ramai orang yang masak di rumah. Saya dengar ada setengah cakap kita tak boleh nak post makanan apa yang kita masak beli kat Facebook, media sosial. Takut orang yang terasa hati sebab mereka tak mampu dan kita tak beri makanan tu pada siapa yang baca post. Uh, tapi kita tak ada niat pun. Facebook Facebook kita nak masuk gambar kita selagi mana gambar tu halal masuklah yang tak boleh gambar haram video yang haram sekadar nak masuk ABC masuk je lah nak masuk masa mi kung fu masuk je lah yelah ustaz nanti orang tu terasa ustaz apa masalah dia terasa bukan kita ngenden pada dia selalu saya dengar orang cakap macam ni Janganlah masukkan gambar macam ni. Kasihanilah pada orang yang tak ada makanan. Oh makanan tak ada Facebook main Ada masa pula main Facebook Pergilah masak Jangan salahkan orang nak masukkan gambar Gambar tu gambar halal Perbuatan pun halal Hari ni tak ada apa nak masak Bihong goreng saja Oh, tak hanya jadi haram benda itu Kalau dia terasa tu masalah dia Melainkan kalau kita yang masukkan dalam Facebook kita Tujuan dia nak menunjuk ha, Yang itu yang salahnya kalau sekadar nak berkongsi dengan kawan Tak jadi salah Kalau semua jadi salah-salah lah. Macam malam ni ha, saya pakai baju Masuk dalam Facebook ha, Saya pakai Ustaz janganlah pakai baju belang-belang Nanti orang terasa pula Orang yang tak mampu nak pakai baju belang-belang ha, Pakai ini pun salah Kalau kata masuk gambar makan jadi salah Semua gambar jadi salah ha, Apa lah kita sendiri yang malas masak, kita salahkan orang yang rajin masak. Ini penyakit orang kita ni, tuan-tuan. Baik. Uh, Kevin Goldman, al alhamdulillah, dio, you look fresh today. Hope you manage to get some sleep. I am... And I have been following you and your lecturers on TV or uh, for many years. Take care, Kevin. Okay, terima kasih Kevin Goldman uh, yang bersama dengan kita. InsyaAllah, saudara Kelvin dan isteri, terima kasih mengikuti saya. Dan kalau Kevin Goldman senang-senang InsyaAllah lah kita boleh buat Live FB boleh kita cakap-cakap Semualah ya, eh? kongsi-kongsi pengalaman Dengan semua yang ada bersama dengan InsyaAllah satu hari nanti kita mungkin buat Kita panggil apa ya eh? Boleh cakap-cakap kita panggil apa saya lupa lah. Ha, kita buat Skype ke Kita boleh buat lah insyaAllah Sekarang ni saya tak opo pandai lagi tuan-tuan Baru belajar Nanti kita buat Skype Kita buat live streaming dan sebagainya Boleh tengok muka Boleh keluar gambar dan sebagainya Sekarang saya tak pandai lagi Baik uh, Ustaz ada jual tak abadus taudak Kalau ada macam mana nak order Kat belakang saya ni Yang inilah kedai saya tuan-tuan Pusat Pendidikan Al-Barakah ni yang mengeluarkan produk-produk ni lah sinar albarakah ni eh yang yang dok menjadikan apa nama untuk menampung perbelanjaan pusat pendidikan albarakah ah ha, inilah yang kami buat ya eh, yang yang nak cari dana untuk apa nama menampung perbelanjaan Jadi bagi tuan-tuan yang nak menghubungi Habatul Saudak ke buku ke apa yang ada kat belakang ni. Jus durian Belanda yang saya selalu minum boleh hubungi 019-499-7784. Untuk order 019-499-784 ha, Boleh bercakap dengan Ustaz Hassan ha, Dia akan melayan tuan-tuan Apa yang tuan-tuan nak nak beli dan sebagainya juga tuan-tuan boleh hubungi 0195990991 0195990991 cakap dengan abang cik dua nombor saya dah bagi jadi kepada semua yang bersama dengan saya saya ucapkan riba terima kasih salam Ustaz Kazim Aziz Mustafa Syahrul Saha is watching with you thank you Jamie Yahya Kak Jam Zakaria Hashim dah keluar hospital belum? terima kasih pada Zakaria Hashim. Saya pun tak sempat nak ziarah. Memang tak boleh ziarah pun PKP dengan marahnya Zakaria. Jadi terima kasih kepada semua. Besok kita akan jumpa lagi 9.10 malam. Malam besok kita akan membicarakan tajuk. ah tiga bedul. Ada tiga bedul pula kan. Bukan tiga abdul. Kita akan bacakan tajuk. Membicarakan tajuk tiga bedul. jadi saya recap balik. Yang pertama, apakah benda yang boleh merosakkan amalan Pertama, sibuk membuka aib orang lain Yang kedua, keras hati, tak nak tengok nasihat Yang ketiga, cinta pada dunia Keempat, sedikit ada malu Yang kelima, panjang angan-angan Dan yang keenam, buat zalim pada orang lain Jadi lepas ni, kita buat adil Jangan buat naya pada orang. Buat tak betul pada orang. Nanti dia doa kita. Ha, ingat. Doa orang yang dizalimi adalah mustajab. Jadi terima kasih kepada semua. Kita doakan. Mudah-mudahan. Covid-19 ni segera berakhir. Kita boleh hidup seperti biasa balik. Yeah, sedia so kala balik perjalanan hidup kita dan yang paling penting kita nak Ramadan kita ini tak nak sunyi-sunyi kita nak Ramadan kita tarawih kita dalam keadaan macam dulu balik seronok balik tuan-tuan. Terima kasih pada semua yang bersama dengan saya yang komen, yang hantar soalan. Insya-Allah kita jumpa malam besok 9.10 minit malam insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.